Iyalah. Sudah di bis ya. Tidur lagi. Tidur lagi di bis. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo untuk Bapak Ibu yang baik sampai di Bandara 1 dan juga di Bandara 2. Ya. Jadi ini pesawat keberapa selepas pandemik? Banyak. Udah banyak. Banyak. Udah banyak ya. Banyak udah. Jadi alhamdulillah kita udah mulai saya akan temankan Bapak Ibu bersama Mas Im selama berapa hari kita? 6 Berapa hari kita? 6 hari ya. Ada yang 7 hari. Mana 6. tahu kan ada yang extend kan? 7 hari atau 10 hari. Kita udah pulang Indonesia, ada yang extend lagi. Gak ada ya. Jadi selama 6 hari insyaAllah saya akan temankan Bapak Ibu untuk acara di Malaysia. Terus nanti kita ada tour juga ke Singapura dan juga ke selatan Thailand. Selatan Thailand berarti ini tour 3 negara lah. Kita akan lalui dua perbatasan nanti. Kita akan masuk ke Singapura dan juga Thailand ya. Hari pertama di Malaysia kita makan siang dulu. Ya Bu, nomor 11 ya. Oke. Kita antri untuk makan siang. Menu makan siang hari pertama. Ayam seperti biasa, ayam goreng. Coba makan. Ini makan siang hari pertama. Ini sama Pak Han ya Pak? Sama Pak Han, sama Ayo, sama Ayem. Jadi yang kecil-kecil gitu, dia udah ada hubungan dengan kuasa dunia luar ya. Utsmaniyah kan kerajaan empayar yang besar. Terus dinasti Ming Cina dulu kan satu empayar yang besar juga ya. Jadi sebelum kedatangan Portugis, makanya Portugis, Belanda, Inggris ni Perancis, mereka ini dulunya dia memburu tanah-tanah di Nusantara ini, di tanah di Asia ini. Kerana apa? Tanah kita ni dipanggil tanah emas. Kerana apa? Banyak sumber. Banyak sumber, bukan emas saja, minyak, emas, rempah ratus ya, rempah-rempah gitu. Banyaklah biji timah. Pokoknya kalau dapat tempat kita ini macam-macam mereka. Hasil bumi itu banyak ya. Jadi terus mereka ada visi jugalah. Dia bukan saja-saja dia nak ambil nak ambil kaut hasil bumi. Dia ada visi juga, ada targetnya, ada dia punya visi. Dia dipanggil 3G. Apa 3G itu? Dipanggil Gold, Glory, Gospel. Gold itu untuk emas lah. Glory itu untuk mereka, di antara sesama mereka, kuasa-kuasa besar dunia waktu itu dia berlomba untuk menunjukkan kekuatan. Ya, itu dipanggil glory, itu dia punya visi dia glory. Kalau gospel itu untuk agama, untuk mengkristianisasikan Asia. Makanya Melaka ini adalah salah satu pusat yang terbesar suatu itu untuk penyebaran agama Kristian. Makanya ada seorang tokoh di dalam agama Kristian dipanggil Saint Francis Xavier. Saint Francis Xavier ni dia ada nanti kita tempat yang kita pergi, cuma kita agak sampai ke atas bukit lah. Soalnya kalau ke atas bukit tu makan waktu lagi kan, kita udah agak kesorean. Di atas bukit tu dia ada gereja tua, suatu penjajahan Portugis lagi. Terus dia ada patung Saint Francis Xavier di atas itu. Saint Francis Xavier ni dia adalah tokoh keramat Kristian lah. Kerana apa? Dia adalah penyebar agama Kristian yang terkenal suatu itu. Bahkan bukan di Malaysia aja, di Indonesia, di sekitar di China, di Korea, dia yang menyebarkan lah. Dan dia memang dilantik oleh
King George, King Portugis waktu itu untuk menyebarkan Kristian. Jadi ini visi mereka lah, 3 ni. Gold untuk emas, datang ni tujuannya untuk emas. Glory ni untuk menunjukkan kekuatan di antara Inggeris, Perancis, Portugal, Spain. Mereka ni berlomba-lomba, berlawan untuk menunjukkan kekuatan. Dan gospel ni tujuan yang terakhir untuk menyebarkan agama Kristian, ya. Tapi sebelum kemunculan agama Kristian, terlebih dahulu kedatangan agama Islam, ya. Jadi sebelum kedatangan agama Islam, sebelum itu lagi ada juga di sewaktu itu banyak agama Hindu, yang mana sebelum kedatangan Islam ke Malaysia banyak agama Hindu di sini, ya. Tapi bukanlah kita sangka Hindu kayak di India itu, dia beda, dia tetap orang Melayu, cuma sewaktu itu orang Melayu yang menganuti agama Hindu sebelum kedatangan agama Islam. Yang pertama memeluk agama Islam di Melaka, sultan yang pertama itu Sultan Muzaffar Shah. Sebelumnya namanya Paramiswara. Dialah yang mengasaskan Kesultanan Melayu Melaka, ya. Melaka ini pendudukan awal ikut dari kajian sejarah itu bermula daripada tahun 1200 lagi. Tetapi tahun 1400 itu awalnya Kesultanan Melayu Melaka yang diasaskan Paramiswara, yang mana dia adalah kesultanan daripada Palembang lah. Dia adalah anak putera yang mana dia berhijrah datang ke semenanjung tanah Melayu dan dia mengasaskan Kesultanan Melayu Melaka tahun 1400. Tetapi kalau untuk Kesultanan Melayu Melaka yang tertua di dunia itu Kesultanan Melayu Kedah. Itu di utara sana. Kita nanti kalau kita ke hadnya itu dia ada sempadan lah ke negeri provinsi Kedah. Itu Kesultanan Melayu yang tertua lah. Dia tahun 1100 lagi dia punya sejarah penubuhan kesultanannya, ya. Jadi kita udah masuklah ke dalam kawasan kota. Ini makanya kalau macet sedikit itu normal lah, lagi-lagi waktu libur. Jadi di mana-mana tempat kalau udah waktu musimnya libur ni, di mana-mana pun kita akan ketemu ramai. Bukan di toilet kita antri di toilet aja, semua tempat ramai lah, ya. Kerana memang udah waktunya, ya. Jadi kita akan ke Rumah Merah tu, kita akan lanjutkan lagi lah, ya. Di situ tempat kita akan turun nanti. Di sini kita lihat-lihat aja lah, kiri kanan Bapak Ibu lihat-lihat aja. Kerana tujuan utama kita nanti di Rumah Merah itu, di tempat peninggalan Belanda nanti, ya. Jadi di situ yang akan kita dapat juga ada sedikit runtuhan daripada kota Formosa. Jadi Melaka ini terkenal dengan satu kubu dipanggil Kubu Formosa, yang mana sekarang kubunya sudah enggak ada kerana di Belanda sudah hancurkan. Dia selepas Kesultanan Melayu Melaka datang pula Portugis tahun 1511. Dia datang, dia menjajah. Tetapi kalau ikut sejarah dia bukan dia datang itu langsung dia jajah, enggak. Dia butuh waktu 3 bulan untuk menjajah Melaka. Kerana Melaka ada satu pertahanan yang kuat. Kan dia ada meriam, sistem pertahanan yang kuat. Dan Melaka ini dia faktor kejatuhannya itu ada banyak. Bukan sahaja penjajahan Portugis. Dia kalau ikut krisis itu kejatuhan Melaka dia sebenarnya daripada konflik dalaman di antara adik-beradik lah. Kalau sultan ini kan dia daripada keturunan yang turun kerana kesultanan di Malaysia ini dia akan menurun, dia keturunan. Contoh kalau yang akan menyambung susu galur kesultanan itu adalah anak lelaki. Dari situlah berlaku berlaku persengketaan. Kerana apa? Ada pamannya adik pada raja juga mau jadi sultan, ya. Jadi sebenarnya kejatuhan Melaka ini bukan sahaja daripada penjajahan, tetapi juga konflik dalaman, pergaduhan dalaman, dan juga ada pembelotan juga. Ada seorang, bahkan namanya juga itu ditulis, dimaktub dalam buku sejarah. Namanya Sikitol. Dia adalah pembelot yang mana dia orang kena kubu Melaka ini satu kubu yang kuat, pertahanan yang kuat. Kerana dia di satu bukit dikelilingi kawasan
di pinggir pantai itu dia satu kawasan yang strategis. Tapi kalau tidak disebabkan pembelotan, mungkin Portugis susahlah mau masuk. Itu juga butuh waktu yang lama, 3 bulan. Tapi disebabkan ada pembelot yang namanya si Kiton ni, dia tahu jalan lorong tikus di dalam jalan kecil, semua dia tahu. Jadi dia membuka ruang untuk Portugis masuk ke dalam. Makanya ditakdirkan tahun 1511 itu jatuhlah Melaka ke tangan siapa? Portugis, ya. Jadi disitulah bermulanya tahun penjajahan. Lama, ya. Melaka itu dijajah itu lama. Daripada Portugis sampai tahun 1640 dijajah pula oleh Belanda. Kerana mereka kan tadi visinya apa? Glory. Mereka berlumba-lumba untuk menunjukkan kekuatan, untuk menang. Dia selepas Portugis terus diserang oleh Belanda, Belanda ambil alih pula. Suatu Portugis ambil alih Melaka, dia ada bina satu kubu yang dipanggil Kubu Famosa. Besarlah kubunya, keliling bukit besar. Tetapi suatu tahun 1640 dia ambil oleh Belanda, dia hancurkan kubunya. Jadi makanya nggak ada peninggalan lagi, kecuali sekarang ni tinggal pintu gerbangnya aja. Pintu gerbang itu Porta di Santiago. Jadi cuma itu nggak bisa lewat. Dia agak ke dalam jauh, jalannya lumayan lah. Jadi kalau bapak ibu Google aja bisa lihat itu pintu gerbang Porta di Santiago. Itulah pintu gerbang Kubu Famosa, peninggalan Portugis. Tapi kubunya itu, kotasnya semua dah hancur, tinggal pintu gerbangnya itu aja. Kerana Portugis, kerana Belanda dia mahu menunjukkan kekuasaannya. Dia enggak mahu ada peninggalan Portugis lah. Dia ambil menjajah daripada Portugis, dia hancurkan semua peninggalan Portugis. Jadi dibuatlah peninggalan dia yang dipanggil Rumah Merah yang kita akan pergi nanti. Itu peninggalan Belanda pula. Nah, berbanding Inggeris dengan Portugis, Belanda ini dia menjajah agak lama. Sekitar 180 tahun lah. Daripada tahun 1640 itu sehinggalah tahun 1820 dia menjajah. Agak lama, ya. Jadi makanya buat Rumah Merah itu tempat pentadbirannya lah, Rumah Merah. Terus sebelahnya juga ada dia punya gereja juga. Ini sebenarnya gereja tertua di Malaysia juga. Gereja tertua di Asia juga ada di Malaysia, iaitu di atas bukit itu dipanggil Gereja Saint Paul. Itu tapi dah enggak pakai lah. Zaman Belanda lagi dah dihancur, dah enggak pakai lagi. Kerana itu zaman Portugis. Itulah tempat Saint Francis Xavier sebarkan agama Kristian tadi. Di atas bukit tu. Nah, terus waktu Belanda ambil alih, dia buat pula peninggalan dia. Ya, buat peninggalan dia, terus dia bangunkan Kota Rumah Merah itulah. Kita akan turun, kita akan ambil waktu untuk foto-foto di situ. Di situlah dia dah dirawat, dijaga tempatnya, dibuat tempat wisata. Jadi kita foto di situ juga bagus. Dia tulis I Love Melaka. Di situ adalah peninggalan Belanda ada. Terus dia ada juga pancuran Inggeris. Suatu Inggeris mengambil alih, dia enggak hancurkanlah kayak Belanda. Kerana Inggeris ni dia punya penjajahan itu lebih bersifat diplomatik. Inggris ini kita dijajah juga lama oleh Inggris, tetapi penjajahannya itu lebih bersifat diplomatik. Dia enggak kejam lah kayak Jepang. Kita pernah dijajah Jepang juga sebentar lah, dalam tahun 3 tahun, tahun 42 sampai 45, 1942 sampai 1945. Tapi Jepang ni kan dia tindakannya itu lebih kejam kan. Kalau dia menjajah itu dia membunuh, dia membakar rumah. Belanda juga sama, dia menghancurkan rumah, menghancurkan masjid, menghancurkan rumah-rumah orang. Tapi Inggeris ni dia penjajahan, dia lebih kepada mengaut keuntungan ekonomi aja. Contoh dia enggak kacau soal nyawa, soal itu dia enggak kacau, tapi dia lebih kepada menekankan soal ekonomi. Yang ini dia kaut bahagian apa? Sumber-sumber inilah. Justru yang nama penjajah ini enggak ada yang baik. Walaupun dia mungkin enggak ancam daripada segi nyawa, dari segi harta benda, cuma dari segi ekonomi. Tetapi ya yang namanya penjajahan itu enggak ada yang baik lah. Itu semuanya yang datang itu ada tujuannya, ya. Jadi itulah dia, ya. Jadi ini masjid Melaka lah, Masjid Negeri Melaka, ya. Di sebelah kiri, dan konsepnya itu dia kayak ala-ala Cina. Kenapa? Kerana Melaka ini dia terkenal dengan apa? Baba Nyonya. Dan di sini juga ada Bukit Cina, yang mana di situ adalah
kenapa suatu Sultan Mahmud Shah berkahwin dengan Puteri Hang Lipo, dia membawa 500 Baba Nyonya ini disebabkan dia sudah lama sekali duduk di Malaysia, di tanah Melayu. Dulu dipanggil, sebelum nama Malaysia dipanggil tanah Melayu. Jadi disebabkan sudah terlalu lama duduk di tanah Melayu dan dia berlaku perkahwinan percampuran dengan orang Melayu, dia punya budayanya juga sudah sedikit berubah. Dia, kalau Baba Nyonya ini masakannya juga mirip masakan Melayu, ya. Dia ada asam pedas, dia ada masak gulai, ya. Dia ada, terus pakaiannya juga dia pakai kebaya, ya, kayak orang Melayu. Dia budayanya juga ada terpengaruh dengan budaya Melayu kerana dia sudah berlaku perkahwinan percampuran dan sebagainya lah, ya. Jadi nanti di Rumah Merah itu kita turun, kita akan kasih waktu. Nah, di situ kita akan kasih waktu. Biasa dia ada I Love Melaka di situ, di Rumah Merah kita akan foto. Jadi waktu kita kasih waktu itu bapa ke adik di samping itu. Tapi tujuan utama yang memang bukan shopping, itu bukan, itu toko-toko yang kecil lah, boleh lah kalau mau belanja kan. Ini masih harganya masih terjangkau lah, masih hemat lagi. Makanya menjadi pilihan ramai orang, dan orang daripada Indonesia Muslim juga datang ke sini. Kena bukan saja buat rawatan tapi bisa jalan-jalan sekali kan.